Rambut. Akan tak kena. Arah kau. Tak kena tak kena. Allah pandai dong tu lah. Akan dah tak kena. Mula.
Allah, alhamdulillah habis. Allah, sakit sikit. Mula parah dah kena balik. Oh, ni nampak tadi ada dalam 4 kilo lebih kot, 4 kilo. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kerak dah kali ni. Dikerak berambut ni. Selamat sampai walaupun hari ni kucur sikit. Alhamdulillah selamat. Nah, ni hasilnya 2 ekor dalam 4 kilo lebih gitulah seekor.